Onsum tuat ladasin engke ni nampu YouTube channel itu bo sahur en pelikan dawa. Menne dalem punu tuat tumsum tuatak. Watma nandu awasan dini dawa ma gane ama sadah suran kaputu jenah peramun. Padamu tu menteri baru nekasisi hayek te wedi perisak samag. Janadipati virat sahay palak kerana bawa nagrik samar kena aneva samatte. Prasanna ranatung mahata pavsay. Amat virat sadhan kerana pasuge janadipati virane yedi. Ha mahamet virane yedi pohotot chandini tu minisun ke balapuru tu itu kiri matu ati wishupawai. Sri Lanka pada jenis permainan kote asalnya ini juga disambut amat dengan nama tiwra mebawa sandaran kelir. Memainkan musim buat ladu sendiri dan kini mata apabila YouTube channel subscribe kerana like kini kreatif kerana.